Dan ini amat penting kerana Kementerian Pendidikan Malaysia sudah pasti senantiasa fokus dalam memastikan setiap sumber sama ada bercetak ataupun tidak bercetak dapat diakses oleh para pelajar, guru dan juga ibu bapa dalam memastikan evolusi pendidikan dan juga meningkatkan kualiti pendidikan. Untuk bercakap lebih lanjut, saya maaf Sati untuk bersama dengan Tuan Zainal Abbas, Pengarah Bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Assalamualaikum, apa khabar Tuan? Assalamualaikum, Ismail. Terima kasih bersama Terima kasih. kami. Selamat berpuasa. Okey, dalam memberikan pendidikan, pendidikan berkualiti kepada para pelajar ataupun anak-anak murid ini. Uh, ini mungkin peranan uh, KPM pada awalnya kita bercerita tentang peranan KPM membantu murid ini mendapatkan sumber pendidikan. Apa yang boleh diceritakan? Ya, sebenarnya sumber pendidikan ini boleh dilihat dalam pelbagai aspek. Hmm. Uh, kalau kita lihat di sekolah itu sendiri uh, dengan adanya makmal-makmal sains misalnya buku-buku uh, teks yang diberikan buku pinjaman buku teks ataupun buku-buku bacaan yang bahan bacaan yang terdapat di perpustakaan. Hmm. itu merupakan sumber-sumber pendidikan yang dapat sebenarnya membantu kaedah pembelajaran guru ya. untuk memberikan maklumat-maklumat uh, yang yang sebagaimana terkandung dalam kurikulum uh, kebangsaan kita ya. uh, supaya lebih mudah difahami oleh murid. Uh, kalau kita lihat dalam tempoh uh, 2-3 tahun ke belakang apabila negara dilanda pandemik COVID, ia telah mempercepatkan uh, anjakan kita ke arah digitalisasi dalam pendidikan ini. Ya. Uh, dan uh, kalau kita lihat dalam tempoh uh, dalam masa yang yang tersebut Berbagai bahan-bahan berbentuk digital telah pun dihasilkan bukan sahaja oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bahkan juga guru-guru yang berinovatif di luar sana kita ada lebih 412,000 orang guru seluruh negara dan mereka sebenarnya mempunyai tahap penguasaan yang cukup baik pada ketika ini dalam menghasilkan bahan-bahan pembelajaran yang mampu menarik minat murid untuk mendalami ilmu yang mereka ajar kepada anak-anak didik mereka okey Alhamdulillah dengan sumber pendidikan yang berkualiti dan juga mudah akses ini akan dapat meningkatkan kualiti pendidikan tetapi kita juga nak bercerita tentang Eduweb TV hmm. KPM apa yang boleh dicerna daripada Eduweb TV Eduweb TV sebenarnya Ismail merupakan satu platform ya. uh, di uh, channel YouTube hmm. uh, di mana KPM uh, kalau kita ingat pada satu ketiga dahulu kita mempunyai TV pendidikan melalui siaran televisyen kita ada TV pendidikan uh, dengan rancangan-rancangan bagi setiap mata pelajaran yang ada dalam kurikulum kebangsaan kita Okay. Uh, namun uh, pada tahun 2009 kementerian telah pun uh, melancarkan Eduweb TV uh, dimulakan pada 2008 dan kemudiannya 2009 digunakan uh, sepenuhnya Eduweb uh, TV ini merupakan satu uh, platform uh, melalui YouTube yang menyediakan bahan-bahan pengajaran PDP uh, yeah. uh, yang boleh diakses oleh murid uh, dan juga oleh guru dan juga para ibu bapa uh, yeah. uh, mengenai semua mata pelajaran yang ada Okay. Jadi kalau kalau di sekolah itu murid meminati uh, bidang sains misalnya dia boleh hmm. pergi dalam Eduweb TV ini uh, dan melihat kepada program-program um, pengajaran dan pembelajaran dalam bentuk uh, sains okay. uh, dan yang menarik uh, tentang Eduweb TV ini uh, di samping uh, menjadi platform uh, rujukan untuk murid-murid dan juga guru uh, para ibu bapa juga boleh mengakses untuk mendapatkan bahan tersebut hmm. uh, untuk lebih mendalami uh, apa yang dipelajari oleh anak-anak mereka di sekolah dan juga hmm. mungkin untuk membantu pembelajaran anak-anak mereka di sekolah. Hmm. Um, selain itu, Eduweb TV ini juga uh, kita gunakan oleh uh, Kementerian ini untuk uh, melaksanakan program-program khusus-khusus untuk guru uh, untuk mencambahkan lagi uh, bakat mereka dalam bidang digital ini, okay. ataupun memberikan penerangan kepada guru-guru tentang program-program uh, uh, yang dilaksanakan di peringkat Kementerian. Hmm. Uh, misalnya, uh, kita ada ujian akhir sesi akademik yang baru diperkenalkan pada tahun lepas. Hmm. Jadi cara-cara uh, pelaksanaan ujian tersebut boleh diakses oleh guru-guru melalui siri-siri webinar yang ada dalam Eduweb TV ni. Okay. Jadi pelbagai program menarik yang ada di sana daripada prasekolah sehinggalah ke tingkatan 6 semuanya dicakupi dalam Eduweb TV dan ia juga sebenarnya boleh diakses melalui platform digital kami iaitu Delima. Jadi melalui Delima ini sebenarnya guru-guru dan murid boleh mengakses kepada siaran-siaran rancangan-rancangan tadi yang saya, saya nyatakan bagi subjek yang mereka ikuti. Hmm. Jadi hanya perlu lihat log in kepada Delima itu, klik pada button Eduweb TV ia akan membawa pengunjung kita kepada site tersebut dan boleh pilih okay. nak daripada tingkatan kategori prasekolah ke, hmm. tingkatan 1 ke ataupun darjah 6 ke, kita boleh pilih kategori dan dia akan streamkan um, jodol judul yang ada yang boleh diikuti oleh murid. Lah. Jadi uh, begitu mudah sekali pembelajaran di mana saja anda berada anda boleh dapat akses kepada pembelajaran yang terbaik. Okey, Dia seolah-olah on-demand akses ya, yang betul. digunakan untuk EduWeb TV KPM ini. Tapi uh, untuk cara mengaksesnya itu, kaedah mengaksesnya itu bagaimana? Tadi disebutkan di mana-mana saja boleh diakses. Cuma uh, yang lebih... Perinciannya kepada kaedahnya. Ya kepada platform lima tadi Ismail, hmm. kita perlukan password. Okey. Jadi setiap murid akan dibekalkan dengan password untuk mereka hmm. mendapat akses kepada platform lima itu tadi. Yeah. Namun bagi Eduweb TV ini sebenarnya mereka hanya perlu klik atau pun linkan type Eduweb hmm. TV KPM dan dia okay. akan bawa kepada link YouTube channel tersebut untuk mereka mendapat akses kepada apa yang ada dalam playlist yang disediakan dalam Eduweb web tv itulah. Okay. Uh, tapi yang lebih menarik kalau kita lihat itu itu dari segi digitalnya ya. Mm. Uh, kalau di sekolah itu um, secara umumnya kalau Ismail masih ingat uh, mm. setiap murid dibekalkan dengan uh, bantuan buku teks. Yeah. Jadi bagi setiap mata pelajaran tu ada buku teks tertentu mm. uh, di sekolah rendah misalnya ada buku aktiviti yang juga dibekalkan kepada murid-murid. Jadi buku teks ini juga sebenarnya ada dalam bentuk digital. Okay. Uh, dalam uh, dalam delima mm. uh, pelantar delima KP dan sebenarnya kita telah muat naik 754 jodol okay. uh, buku teks yang hmm. ada di sana ke subjek meliputi bagi ke semua subjek. Hmm. Jadi kalau uh, katakan pelajar yang menuntut di sekolah jenis kebangsaan Cina, okay. jenis kebangsaan Tamil, hmm. sekolah pendidikan khas, sekolah seni, sekolah ataupun uh, college vocational hmm. uh, ada buku-buku teks mereka yang tertentu dan sebenarnya murid boleh akses kepada buku-buku tersebut, guru boleh akses, ibu bapa pun boleh akses. Hanya hmm. log masuk ke dalam pelantar delima, lima lihat kepada buku teks digital asas itu ianya boleh di uh, muat turun hmm. ataupun boleh digunakan secara dalam talian kalau murid-murid uh, ingin muat turun misalnya yeah. mereka boleh berada di sekolah uh, kita ada rangkaian internet di sekolah murid-murid boleh muat turun dan kemudian uh, simpan dalam memori mereka hmm. jadi tidak memerlukan talian internet oh. kalau di rumah boleh buka dan mengulang kaji uh, melalui buku teks digital asas yang telah pun ada 754 judul sebenarnya oh. Jadi kalau musim cuti hmm. uh, nak pergi bercuti bersama keluarga, katakan hari raya ni kita cuti seminggu lebih hmm. sekolah akan bercuti. Jadi tak payah bawa buku teks yang diberikan secara pinjaman itu boleh hanya bawa password delima itu log masuk dan boleh dapat akses kepada buku-buku teks yang ada di sana. Yeah. Dan kita juga sebenarnya uh, sentiasa uh, mengemas kini teknologi yang ada hmm. uh, yang terkini apa yang kita buatkan ialah kita jilidkan topik-topik bagi okay. setiap mata pelajaran. Hmm. Misalnya pelajaran sains. Hmm. Uh, salah satu topiknya fotosintesis jadi bila buka pada uh, jilid tersebut hanya klik pada fotosintesis dia akan bawa kepada muka surat katakan 67 hmm. yang menceritakan tentang fotosintesis hmm. uh, kalau dahulu dalam buku teks uh, digital asas ini kita kena scroll dari muka surat 1 scroll sampai muka surat 67 yeah. tapi dengan indexing yang kita sedang laksanakan ini uh, kita akan mampu you hanya klik pada jodol yang hendak dibuka itu hmm. dia akan bawa kepada muka surat tersebut so that, dari something yang yang kita sedang usahakan pada ketika ini uh, so far kita telah hmm. berjaya untuk uh, indekskan Topik-topik bagi lebih kurang 572 okay. judul tidak selesai. Itu di dalam dilema. Itu dalam dalam dilema juga boleh diperolehi oleh guru-guru dan juga murid lah. Okay. Jadi sebenarnya bila kita cakap mengenai isu baik berat dan sebagainya, salah satu penyelesaiannya telah pun ada, telah pun diperkenalkan oleh Kementerian ini melalui buku teks digital asas okay. yang ada dalam uh, platform uh, pelantar dilema itu sendiri hmm. uh, dan juga yang kita laksanakan indexing ini. Hmm. Jadi sebenarnya murid Uh, boleh uh, mengakses atau mendapat akses kepada kesemua bahan-bahan pembelajaran ini hmm. secara dalam talian tanpa memerlukan uh, bebanan katakan beg berat itu tadi hmm. hmm. Bagaimana pula murid yang mungkin uh, mempunyai kurang capaian internet atau tiada capaian internet? Ya itu yang saya kata tadi hmm. uh, Ismail bila mereka berada di sekolah uh, rangkaian internet yang ada di sekolah hmm. itu boleh digunakan untuk muat turun bahan-bahan yang ada tadi sama ada melalui Delima ataupun melalui Eduweb TV itu tadi boleh dimuat turun dan kemudian hmm. diakses akses kemudiannya hmm. apabila mereka berada di rumahlah jadi uh, kalau tidak mempunyai talian internet di rumah boleh uh, di sewaktu berada di sekolah itu mendapatkan akses untuk memuat turun bahan-bahan yang ada hmm. uh, dan satu lagi uh, yang yang agak menarik bila kita cakap tentang buku teks ni buku teks hmm. fizikal lah, tadi saya cakap mengenai, mengenai hmm. uh, yang dalam talian digital hmm. itu uh, buku teks fizikal pun sebenarnya telah melalui pelbagai evolusi uh, kalau dulu kita hanya ada hmm. tulisan dan juga gambar-gambar tetapi sekarang kita boleh scan gambar tersebut kita okay. boleh lihat informasi-informasi tambahan hmm. ataupun melalui QR code yang ada itu apabila hmm. murid scan pada QR code itu ia akan membawa kepada satu link video yang boleh ditonton oleh murid hmm. jadi elemen QR dan juga elemen augmented reality okay. terdapat pada ketika ini dalam buku-buku teks physical hmm. yang dibekalkan okay. yang juga sebenarnya boleh Uh, ada juga dalam buku teks uh, interaktif ataupun digital yeah. yang ada dalam pelantar delima kita. Ya? Dia serupa, yeah. tetapi ada sedikit uh, penambahan di buku teks yeah. digital itu. Cik Gutiub, uh, apa yang boleh Cik Gutiub, di... yes. Itu saya, saya cakap di awal tadi, kita mempunyai guru-guru hmm. yang cukup uh, brilliant di luar sana. Hmm. Cik Gutiub ini sebenarnya merupakan satu, satu uh, uh, golongan guru hmm. uh, yang uh, kita telah kenal pasti yang sebenarnya menghasilkan bahan-bahan pembelajaran hmm. yang uh, cukup menarik yang boleh dikongsi hmm. bersama-sama dengan rakan guru. Jadi melalui inisiatif Cikgu Tube ini mereka telah wujudkan satu channel di di YouTube itu hmm. dan mereka berkongsi bahan-bahan pembelajaran yang telah mereka uh, cipta uh, bahan yang lebih uh, mampu untuk menarik minat murid untuk okay. mendalami sesuatu satu uh, tajuk ataupun satu subjek hmm. uh, yang diajar tersebut dan ia boleh diakses kedua-duanya oleh guru hmm. uh, dan juga oleh murid hmm. uh, dan kalau tidak ketinggalan ibu bapa lah okay. kalau ibu bapa berminat kalau kita ingat dalam tempoh uh, pandemik hmm. bila ibu bapa dan uh, murid uh, berada di rumah hmm. tanpa guru Um, sebahagian ratus gelintir mereka mungkin menghadapi masalah untuk hmm. memahami silibus yang sedang sedang dipelajari oleh anak mereka. Okay. Jadi sebenarnya melalui video-video um, yang ada hmm. yang telah dihasilkan oleh guru-guru ini, dia memberikan kaedah-kaedah yang cukup mudah okay. untuk lebih memahami, lebih mendalami um, setiap satu mata pelajaran yang diajar itu. Okey, pembelajaran tidak hanya terhad dalam kelas. Tetapi lebih daripada itu, terima kasih Tuan Zainal bersama dengan kami yang mewakili pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Itulah dia sumber-sumber uh, pendidikan yang boleh dimanfaatkan oleh para pelajar, guru dan juga ibu bapa.